Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video kali ini saya akan menunjukkan kepada anda bagaimana anda boleh muat turun CASS wallet daripada laman sesawang cas.bcbworldwide.com. Apabila anda melalui laman sesawang tersebut, anda boleh terus scroll ke bahagian miliki CASS wallet. Terus ikuti langkah pertama dengan klik copy untuk referral ID. Seterusnya pergi ke langkah yang kedua untuk muat turun di Google Play Store jika anda menggunakan Android, dan apabila anda menggunakan Apple, anda boleh download di App Store. Contoh ini akan klik ke Google Play Store dan ia terus masuk ke Google Play, di mana anda boleh terus mendownload CASS Wallet Official dari laman tersebut. Setelah install, anda boleh klik Open. So, di peringkat yang pertama, anda akan lihat Term of Service yang disediakan oleh Advanced CASS Future Type PLT, yang mana di sini ada agreement dan juga disclaimer. So, apa yang anda perlu buat adalah, perkara pertama anda lakukan adalah anda akan klik accept. Seterusnya anda boleh create account. Macam contoh, saya nak create account name BCB. So, account name ni anda boleh ubah pada bila-bila masa kerana ia tidaklah menjadi satu perkara signifikan. Cuma ia adalah membantu anda untuk membezakan akaun mana yang anda buka dan apakah fund yang anda letak ke dalam akaun tersebut. So next, anda klik next. So seperti mana kita buat belum, langkah pertama kita telah copy address referral ID. So apa kita buat, kita akan paste dan kita akan klik next. Dan di sini kita akan klik next, dan di sini akan tertera 24 phrase untuk akses ke dalam akaun. So saya amat menggalakkan anda untuk screenshot 24 phrase ni untuk simpanan anda. So setelah selesai sahaja screenshot, ini adalah contoh yang saya lakukan. So kita akan klik skip backup, dan apabila kita skip backup, dia akan tertera untuk mengaktifkan akaun ini anda perlu menghantar satu SLM ataupun satu Stella ke dalam akaun ini supaya akaun ini aktif. So apa yang anda boleh buat adalah, di peringkat yang pertama, anda copy address ini ataupun scan QR code yang tertera. Okey, apabila anda telah menghantar SLM sekurang-kurangnya satu, maka akaun ini diaktifkan. Tetapi sebaik-baiknya anda transfer 4 SLM supaya di samping mengaktifkan akaun, anda juga boleh mengaktifkan sistem decentralized yang ada dalam CASS. Ini contoh, kita akan hantar satu SLM bersama 3 ekstra untuk pengaktifan CASS. Okey, so apabila telah dihantar, automatic sistem akan menunjukkan akaun CASS wallet anda telah pun diaktifkan. So selepas saja anda menghantar satu SLM, maka satu SLM digunakan untuk mengaktifkan akaun CASS wallet. So lagi 3 kita akan lakukan untuk pengaktifan decentralization ataupun activate decentralization. Kita klik OK. So kita akan klik OK di sini. So secara tak langsung akaun ini akan diaktifkan decentralization. So transaction send, maka secara automatiknya akaun ini telah pun decentralized kan. So antara perkara-perkara yang penting, jikalau anda ingin memulakan mining ataupun staking di dalam CASS wallet, anda boleh klik ke 3 garis di sebelah kiri, kemudian anda klik dekat MABT. Di sini anda perlu stake sekurang-kurangnya minimum 10 USD, iaitu bersamaan dengan 217 CASS. Jikalau anda ingin menikmati referral bonus yang disediakan oleh CASS apabila anda memperkenalkan lebih ramai orang untuk mining di dalam CASS, so anda harus meletakkan minimum stake bersamaan dengan 100 USD ataupun 2143 CASS. So bagaimana untuk mendapatkan CASS ni? Perkara pertama, jikalau anda memiliki coin seperti Stella, Bitcoin ataupun Ethereum, anda boleh tukar dahulu kepada CASS. Seterusnya daripada CASS tersebut, anda boleh terus stake menggunakan akaun ini. So bila anda stake, maka ia akan sukses dan anda akan menikmati agihan harian CASS token
antara 0.1% sehingga 0.4%. So kita akan menerima agihan dalam bentuk mining menggunakan wallet CASS dari hari ke hari, iaitu tepat pada pukul 5.50 pagi sehingga 6.05 pagi. So inilah cara anda bagaimana untuk muat turun wallet CASS dan mengaktifkan akaun CASS dan juga mengaktifkan decentralized system di dalam CASS wallet anda.